Nah, pada mesyuarat berkenaan, tiga bidang melibatkan penyeludupan manusia, pelaudunan di laut serta pengubahan wang haram menjadi fokus Kuala Lumpur. Bercakap dalam sidang MIDA selepas merasmikan mesyuarat, Timbalan Menteri Dalam Negeri mengakui platform utama ini digunakan dalam membincangkan isu-isu keselamatan peringkat serantau. Bertemakan Ensuring Security, Peace and Prosperity of Asian, mesyuarat tahunan ini turut merancang pelan strategi serta tindakan komprehensif dalam kalangan negara anggota ASEAN bagi membenteras jenayah rentas sempadan. Selain Malaysia menjadi peneraju dalam usaha-usaha serantau terutama menerusi perancangan dan pelaksanaan program-program pembangunan kapasiti, perkongsian maklumat risikan serta pembangunan jaringan kerjasama dengan kesemua negara-negara ASEAN. Jadi mesyuarat pada kali ini ada beberapa isu lagi yang akan dibincangkan, yang mana hari ini kita pun tahu ASEAN ini kita telah mengalami beberapa isu-isu yang terutama sekali berkenaan dengan kes-kes jenayah. Jadi sebab itu kerjasama di antara negara-negara ASEAN ini cukup penting, kerana ia akan membantu terutama sekali dalam keadaan negara kita dunia pada hari ini berdepan dengan banyak isu-isu berkaitan dengan jenayah yang melanda kita. Mesyuarat dipengerusikan Ketua Setiausaha Kementerian Dalam Negeri Datuk Seri Alwi Ibrahim. Tujuh lagi bidang jenayah rentas sempadan yang disentuh pada mesyuarat pada kali ini iaitu keganasan, pemerdagangan orang, jenayah cyber, penyeludupan dadah, jenayah ekonomi antarabangsa, penyeludupan senjata api serta penyeludupan hidupan liar dan balak. Hasil mesyuarat SOMTC ini bakal dilaporkan dalam mesyuarat peringkat menteri dalam jenayah rentas sempadan EMMTC yang berlangsung di Myanmar hujung Oktober depan. Mesyuarat SOMTC kali ke-18 dihadiri lebih 221 delegasi melibatkan pegawai-pegawai kanan ke semua negara ASEAN serta 10 negara rakan dialog seperti Australia, Kanada, China, India, Jepun, Korea Selatan, New Zealand, Rusia, Amerika Syarikat dan Kesatuan Eropah.